Assalamualaikum guys. Ini dia donat mozzarella tarik kita. Ha, nampak tempting kan, Najuk? Satu paket ataupun 11 gram yeast segera, 1 cawan air suam, 3 sudu besar susu pekat. Okey, kita gaul-gaul sebati. Tutupkan yeast kita ni biar dia aktif 20 minit. Dalam mangkuk lain, sediakan 5 cawan tepung gandum. Gunakan cawan yang sama eh. Okey, 3, 4, 5. 3 sudu besar butter, 1 sudu kecil garam. Kemudian kita gaul-gaulkan, ramas di butter, garam dan tepung ni macam ni pakai tangan. Ramas-ramaskan, jangan bagi ada butter yang berketul. Okey, sediakan ruang kat tengah-tengah dia. Okey, kita ambil yeast kita tadi. Nampak dia dah naik macam ini ni. Kita tuang kat tengah-tengah. Ambil spatula ke sudu ke, kita gaul sebati sampai dia meresap macam ni. Sediakan 1 cawan air. Kita nak mula menguli. Masukkan air sedikit demi sedikit eh. Tak perlu nak habiskan pun tak apa, bergantung kepada dough ataupun adunan kita tu. Agak-agak dah boleh dibentuk uli macam ini membulat, tak melekat kat tangan. Dough kita dah ready. Okay, tutup dengan kain dan saya ajarkan satu cara macam mana nak bagi dough kita cepat kembang. Masuk dalam oven, jangan on. Kita tutup dia. Dengan cara ni dough kita akan naik lebih cepat dalam masa 20 minit tak sampai. Okay, sediakan tempat nak mencanai kita. Beli je macam ni kat Lazada, RM20 je ni pun. Nampak dough kita dah naik 2 kali ganda. Dah ready untuk dibentuk. Tumbuk-tumbuk, keluarkan angin dia. Jangan risau nanti dia naik lagi. Okay, ambil sebahagian. Bulat-bulatkan dia. Dan kita bahagikan kepada 6 bahagian. Kita agak-agaklah sama saiz macam mana. Okay. Kemudian kita bulat-bulatkan dia. Picit bulat, picit bulat. Kita ketepikan. Okay, buat untuk yang lain juga. Okay, ambil satu. Yang lain tipis-tipis sikit. Okay, kita gelikkan lepikan macam gini. Letak mozzarella cheese kita. Jangan kedekut banyak-banyak eh. Kemudian kita tutup dia. Kita bulat-bulatkan, picit jangan sampai dia terkeluar. Dan taruh ke tepi. Buat yang sama, masukkan cheese, bulat-bulatkan, rounding. Dan kita susun kat dulang kita. Nampak dah naik 2 kali ganda ni, kita dah boleh goreng. Api jangan panas sangat, nanti cepat hangus. Ataupun jangan kecil sangat, nanti meresap minyak. Agak-agak sedang aja kita goreng macam ni. Bila dah agak kekuningan tu, kita angkat dia. Okey, cara nak buat gula pun akak ajar. 6 sudu gula. Kita tekanlah blender tu dalam 4-5 kali. Jangan halus sangat sampai jadi macam gini. Elok nampak dia gebu macam ni, kan? Okey, kita cuba tarik. Tarik. Lembut gebu. Tarik sampai boleh keluar frame kau. Okey. Inilah dia donat mozzarella tarik kita. Sedap dimakan bila-bila masa. Moga yang baik untuk kita. Selamat mencuba guys.